Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada para pelajar semua. Jadi pada hari ini, topik tata bahasa yang akan kita sentuh dan pelajari bersama adalah topik tata bahasa yang berada di dalam unit 6. Okey. So, kalau kamu semua tengok di dalam unit 6, kamu akan dapati yang tidak ada dinyatakan secara jelas apa topik tata bahasa yang kamu akan pelajari. Okey. Tapi sebenarnya topik tata bahasa yang akan disentuh di dalam unit 6 ini adalah berkaitan dengan fa'il mudhari', kata kerja yang sedang berlaku. So, kamu sebelum ini sudah pelajari topik fa'il mudhari' ini, kata kerja yang sedang berlaku, pada tahap 2 yang lalu. Jadi, apa yang kita pelajari pada sesi kali ini adalah lebih berbentuk sesi ulang kaji untuk kamu semua. Okey. Jadi, secara khusus di dalam tata bahasa unit 6 ini, apa yang kamu akan pelajari adalah perubahan bentuk binaan kata kerja yang sedang berlaku ataupun perubahan bentuk binaan fi'il mudhari' apabila kata kerja ini bersambung dengan dhamir ataupun kata ganti nama di dalam bahasa Arab. Jadi itu yang kamu akan pelajari dan kamu perlu bagi perhatian, perlu fahami dengan sebaiknya. Okey, bagaimana bentuk perubahan binaan fa'il mudhari' itu, kata kerja yang sedang berlaku, apabila kata kerja ini bersambung dengan dhamir ataupun kata ganti nama di dalam bahasa Arab. Okey. So, untuk kita membuat ulang kaji berkenaan dengan fa'il mudhari' ini, kita tengok semula apa yang sudah kamu pelajari pada tahap 2 dulu. Okey. So, ini adalah apa yang kamu sudah pelajari pada tahap 2 dulu, iaitu kata kerja sedang berlaku ataupun fa'il mudhari'. Okey. Di sini dia sebut sebagai kata kerja kala kini. Okey. Jadi, kata kerja fa'il mudhari' ini seperti yang kamu tengok di sini adalah beberapa contoh yang diberikan: tadkhulu, tatlubu, tadharu, arju sampailah ashkuru ni. Ini adalah contoh fa'il mudhari'. Apa yang kamu perlu bagi perhatian di sini adalah bagaimana bentuk binaan kata. Bagaimana bentuk binaan kata dan apa bentuk perubahan yang berlaku kepada fa'il mudhari' ini apabila dia bersambung dengan dhamir bahasa Arab ataupun kata ganti nama di dalam bahasa Arab. Kita tengok contoh di sini. Ini contoh yang paling mudah untuk kamu tengok. Okey. Kalau kamu tengok di sini, ini adalah fa'il mudhari', kata kerja yang sedang berlaku. Dia adalah yadrusu. Yadrusu bermaksud dia sedang belajar. Ini adalah bentuk asal binaan fa'il mudhari'. Okey, so di dalam bahasa Arab, bentuk asal binaan kata kerja fa'il mudhari' ini adalah mengikut acuan yaf'alu. Ini acuan dia. So, semua perkataan fa'il mudhari' yang datang akan meniru dan mengikut acuan yaf'alu ini. Okey. So, dalam kes yang kamu tengok sekarang, yadrusu, dia sedang belajar. Okey. Ini sebenarnya juga mengikut acuan yaf'alu. Okey. Tapi dalam bentuk yaf'ulu. Okey. Jangan bingung lagi ya. Ini belum perlu bingung lagi nih pasal acuan-acuan ni.
Okey, sekarang yang betul-betul kamu perlu bagi perhatian adalah pada bentuk fi'il mudhari' ini. So, asal kepada bentuk binaan fi'il mudhari' untuk contoh ini adalah yadrusu. Okey, yadrusu, dia sedang belajar. Okey, sekarang kita mau tengok apabila binaan fi'il mudhari' yadrusu ini bersambung dengan dhamir. Ini dhamir. Bersambung dengan dhamir ataupun kata ganti nama dalam bahasa Arab ini, apakah bentuk perubahan yang akan berlaku? Itu yang kamu perlu bagi perhatian. So, kita tengok sama-sama. Okey, contohnya ini dulu. Yadrusu fi'il mudhari', yadrusu fi'il mudhari', yadrusu ini apabila dia bergabung dengan ana, dhamir ana. Apa dhamir ana? Saya. Kata ganti nama pertama. Apabila dia bergabung dengan ana, maka kita akan dapat adrusu. Kita nampak adrusu. Apa yang digabung, apa yang berubah di situ kalau kita tengok? Daripada yadrusu, okey, daripada yadrusu dia berubah menjadi adrusu. So, ya ini hilang diganti dengan alif. Inilah yang kita maksudkan dengan perubahan binaan kata fi'il mudhari' selepas dia bersambung dengan dhamir. So, yadrusu ni apabila dia bersambung dengan dhamir ana, akhirnya kita perolehi binaan perkataan yang baru iaitu adrusu. Apa yang berlaku? Ya dibuang, ditambah dengan, kemudian ditambah dengan alif. Okey, ditambah dengan alif, dapatlah kita adrusu. So, adrusu maksudnya di sini saya sedang belajar. Nampak? So, inilah hasil akhir dia. Saya sedang belajar. Boleh faham? Kita tengok pula contoh yang kedua. Yadrusu bersambung dengan dhamir nahnu, kita akan dapat apa? Kita akan dapat nadrusu. Okey, apa yang berubah? Ya dibuang, diganti dengan nun di hadapan. Dia jadilah nadrusu. Maksud nadrusu, kita ataupun kami sedang belajar. Okey? Macam ni. Sekarang kita tengok pula contoh yang seterusnya. Apabila fi'il mudhari' yadrusu bersambung dengan anta. Okey? Yadrusu bersambung dengan anta. Kita akan dapat bentuk perubahan yang baru adalah ini. Menjadilah tadrusu. Bentuk binaan asal dia ada yadrusu, ada ya di hadapan. Kita buang. Perubahan bentuk yang baru kita akan dapat ditambah ta di hadapan, jadilah tadrusu. Awak sedang belajar. Awak sedang belajar. Kita tengok pula contoh yang di bawah ini. Yadrusu, fi'il mudhari' yadrusu bersambung dengan antuma. Okey, apa yang berlaku? Kita akan dapat tadrusu tambah alif nun di belakang. Tadrusu tambah, okey, tadrusu tambah alif nun di belakang. So, kita akan dapat seperti ini. Asal binaan kata kerja fi'il mudhari' yadrusu adalah ini. Yadrusu. Bila dia bergabung dengan dhamir antuma, kita akan dapat pertambahan pada binaan kata iaitu ta di hadapan menggantikan ya. Kemudian di belakang perkataan fi'il mudhari' itu kita akan tambah alif nun. Tambah alif nun. Jadilah bentuk binaan akhir yang baru adalah tadrusani. Ada ta di depan,
ditambah ta di depan dan alif nun di belakang. Tadrusani maksudnya kamu berdua sedang belajar. So macam itulah juga dengan kata kerja dengan domir-domir yang lain. Kita tengok. Yadrusu, apabila dia bergabung dengan antum, bersambung dengan antum, kita akan dapat bentuk ini. Ya dibuang di belakang, tambah ta di hadapan, dan tambah waw nun di belakang, dapatlah tadrusuna. Kamu semua sedang belajar untuk lelaki. Macam tu juga dengan perempuan. Kita tengok. Yadrusu tambah dengan anti. Okey, dia bergabung dengan anti, maka kita akan dapat perubahan ini. Ta ditambah di hadapan, ya nun ditambah di hujung perkataan fi'il mudhari'. Maka dapatlah tadrusina. Okey, awak sedang belajar untuk seorang perempuan. Macam itulah juga dengan yadrusu bergabung dengan antumah. Kita akan dapat perubahan ini, iaitu tambah ta di hadapan, buang ya. Okey, macam biasalah buang ya. Kemudian alif nun ditambah di hujung fi'il mudhari', dapatlah tadrusani. Okey, kemudian kita tengok lagi. Yadrusu bergabung dengan antunna. Kita dapatlah perubahan bentuk ini. Ta ditambah di hadapan dan nun ditambah di belakang, jadilah tadrusna. Kemudian kita tengok lagi di bawah ini. Yadrusu bergabung dengan dhamir huwa, kita akan dapat yadrusu. Nampak di sini. Ini adalah sama. Yadrusu bergabung ataupun bersambung dengan huwa, kita akan dapat yadrusu. Apa maksudnya di situ? Maksudnya bentuk asal kepada fi'il mudhari' yadrusu ini hakikatnya dia adalah bentuk akhir kepada gabungan antara fi'il mudhari' dengan fi'il mudhari' yadrusu dengan dhamir huwa. Macam tu. Okey. So yadrusu tambah dengan dhamir huwa, kita akan dapat yadrusu. Sama dengan bentuk asal. Bentuk baru sama dengan bentuk asal. Sama sahaja. So kita dapat yadrusu. Dia sedang belajar. Okey. So kita ini dapat sama. Okey, kita tengok pula contoh yang seterusnya. Yadrusu tambah bergabung dengan huma. Okey, apa yang berlaku? Okey, ya kekal di depan, alif nun ditambah di belakang fi'il mudhari', dapatlah yadrusani. Dia dua orang lelaki sedang belajar. Kemudian apabila yadrusu bergabung dengan dhamir hum, kita akan dapat perubahan. Ya dikekalkan di hadapan tapi ditambah waw nun di belakang. Jadilah yadrusuna. Macam tu juga dengan hiya. Yadrusu tambah dengan bergabung dengan dhamir hiya, kita akan dapat bentuk perubahan yang baru. Ya dibuang ditambah dengan diganti dengan ta di hadapan. So tadrusu, akhirnya kita dapat bentuk baru tadrusu, iaitu dia sedang belajar untuk seorang perempuan. Kemudian yadrusu bergabung dengan huma. Kita akan dapat bentuk baru. Ta di hadapan menggantikan ya. Kemudian di hujung fi'il mudhari' itu ditambah alif nun, dapatlah tadrusani. Bermaksud dia dua orang perempuan sedang belajar. Dan yang terakhir, yadrusu bergabung dengan hunna, kita akan dapat bentuk baru fi'il mudhari' adalah ya dikekalkan di hadapan dan ditambah nun di belakang fi'il mudhari', dapatlah yadrusna. Mereka
perempuan yang ramai sedang belajar. Jadi itulah bentuk perubahan binaan kata fi'il mudhari' apabila fi'il mudhari' tersebut bergabung dengan dhamir ataupun kata ganti nama. Okey, kita sudah selesai membuat sedikit ulang kaji berkenaan dengan apa yang sudah kamu pelajari pada tahap 2 sebelum ini. Okey, so kita akan tengok pula apa yang ada di dalam unit 6 bahagian tata bahasa ini. Okey, kita tengok sama-sama. Ini adalah perubahan-perubahan yang berlaku pada fi'il mudhari' apabila dia bergabung dengan dhamir. Contohnya macam ni. Ana apabila dia bergabung dengan dhamir ini apabila dia bergabung dengan fi'il mudhari' yaktubu. Apabila dhamir ini dia bergabung dengan fi'il mudhari' yaktubu, macam mana bentuk dia? Kita tengok. Ana dia bergabung dengan yaktubu, maka kita akan dapat aktubu. Nahnu dia bergabung dengan yaktubu, kita akan dapat bentuk yang baru, naktubu. Anta dia bergabung dengan fi'il mudhari' yaktubu, kita akan dapat taktubu. Macam itulah juga dengan anti, kita akan dapat taktubina, antuma, taktubani, antum, taktubuna, antunna, taktubna. Kemudian kita tengok pula huwa. Huwa kita dapat yaktubu. Ini bentuk asal binaan kata. Ya, kita akan dapat taktubu. Huma, kita akan dapat yaktubani. Huma, taktubani. Ini untuk lelaki dan perempuan ya. Kemudian hum, yaktubuna. Hunna, yaktubna. Okey. Kita sudah buat penerangan secara mendalam semasa kita buat ulang kaji sebentar tadi. So ini adalah bentuk perubahan fi'il mudhari' yaktubu, sedang menulis. Okey. Yang berlaku apabila fi'il mudhari' yaktubu ini bergabung dengan dhamir ataupun kata ganti nama dalam bahasa Arab. Okey, kita tengok pula latihan. Latihan 6.6. So, anda semua diminta untuk mengulang semula ayat berikut menggunakan perkataan yang terdapat dalam kurungan serta ubah apa yang perlu. So, guna perkataan dalam kurungan dan ubah apa yang perlu di sini. Okey? Kita tengok sama-sama. Contoh, okey? Contoh yang diberi di sini adalah aktubu, saya menulis, tamrina, latihan, al-usbu'iyah, mingguan. Okey, so ana di sini. Ana maksudnya saya. So kalau kita tengok sama-sama, apa yang berubah apabila ana ini digunakan? Apa yang berubah di sini apabila ana ini digunakan? Yang berubah adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' aktubu. So, fi'il mudhari' dia adalah yaktubu. Fi'il mudhari' dia adalah yaktubu. Yaktubu. Apabila fi'il mudhari' bergabung dengan ana, okey, akhirnya dia akan berubah bentuk dia menjadi aktubu. Okey, aktubu. Jadi dapatlah jawapan. Aktubu at-tamrina al-usbu'iyah. Saya sedang menulis latihan mingguan. Kita tengok pula contoh yang kedua. Nahnu. Apa yang berubah di sini? Naktubu. Kan ni ada nun dia tambah di sini. Nun naktubu, kami sedang menulis
latihan mingguan. Jadi fi'il mudhari' di sini asal dia yaktubu, bila dia bergabung dengan nahnu, akhirnya kita dapat bentuk baru naktubu. Macam mana kita tahu itu bentuk dia? Fi'il mudhari' bergabung dengan dhamir nahnu, nun di hadapan perlu ditambah. Kita tengok betul ataupun tidak. Kita tengok fi'il mudhari' nahnu. Ini nahnu kan? Nahnu. Ini nahnu. Ini fi'il mudhari'. Apabila fi'il mudhari' bergabung dengan nahnu, kita akan dapatlah bentuk yang baru. Ya dibuang, nun ditambah di hadapan, dapatlah nadrusu. Macam itulah juga yang kita tengok di sini, naktubu. Okey, kita dapat di sini naktubu. Okey, so saya rasa kamu semua faham apa yang kamu perlu buat. Jadi macam itulah yang kamu perlu buat untuk 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 ini latihan. Sampailah ke 8. Okey, kita tengok satu lagi contoh lah supaya lebih faham. Okey, kita tengok al-yaumi. Al-yaumi di sini bermaksud harian. Untuk kamu ulang semula ayat di sini, ayat contoh yang diberikan 2 ayat ini, okey, ayat ini dan ayat ini, apa yang perlu kamu ulang semula dan apa yang kamu perlu tukar, ubah. Okey, yang kamu perlu tukar, okey, padam dulu. Okey, apa yang kamu perlu tukar bagi kes soalan nombor 1 ni adalah bahagian ini, usbu'i. Usbu'i ni diganti kepada al-yaumi. Aktubu tamrin ataupun naktubu tamrin, kamu pilih mana-mana. Sama ada satu ini ataupun yang 2 ini kamu tulis di sini. Tulis di sini. Tulis mana-mana, pilih mana-mana boleh, tidak masalah. Yang penting kamu tukar usbu'i ini menjadi al-yaumi. So coba kamu tengok di situ. Kamu kena ulang semula ayat, tapi kena pilih perubahan yang betul. Sama ada perubahan yang kamu buat itu perubahan yang berkaitan dengan kata kerja fi'il mudhari' ataupun di belakang ni. Ini adalah bentuk perubahan yang kamu kena pertimbangkan untuk latihan ini. Okey. Kita beralih kepada soalan yang seterusnya. Latihan 6.7. Tulis semula ayat berikut dengan menggunakan perkataan yang terdapat dalam kurungan serta ubah apa yang perlu seperti dalam contoh. Okey, so kita tengok dulu contoh. Basically, apa yang diminta kamu buat adalah sama seperti mana latihan sebelum ini. Okey, tulis semula ayat, kemudian gunakan apa yang ada dalam kurungan ini, masukkan di dalam ayat dan ubah apa yang patut. So kita tengok latihan contoh yang diberi. Usafiru, saya sedang bermusafir, bersama usrati, keluarga saya, ila, ke Jakarta. Saya sedang bermusafir bersama keluarga saya ke Jakarta. Sekarang kita tengok dalam kurungan ni ana. Ana maksudnya saya. Apa yang berubah di dalam ayat ini? Apa yang berubah? Apa yang berubah sesuai dengan ana di sini? Ada 2, yaitu fi'il mudhari'. Usafir, fi'il mudhari'. Usrati pun fi'il mudhari'. Bukan fi'il mudhari'. Dia ada penggunaan gabungan dhamir ana di situ. Okey, so dia ada tak. So ana dia akan bagi kesan kepada perubahan ini. Okey? Begitu juga dengan nahnu. Nahnu nusafir usratina. Okey? Manila.
Manila ni nama tempat. Nahnu ni maksudnya kami. So Manila, apa yang diubah untuk yang Manila ni? Nama tempat ni sajalah. So kamu kena ulang ayat yang sama, tapi perlu diubah mana-mana yang perlu diubah. Okay. Okay, saya just bagi hint lah. Okay. Huwa ni ubah untuk fi'il mudhari'. Kuala Lumpur ini ubah nama tempat. Here, apa yang kamu perlu ubah pada fi'il mudhari'. Kota Kinabalu, ini nama tempat lah kan, ubah nama tempat. Anta, ubah fi'il mudhari'. Kemudian Johor Bahru, nama tempat yang perlu diubah. Nama tempat. Hum, fi'il mudhari' juga. Sandakan, nama tempat. Jadi itu yang perlu diubah. Jadi kalau kamu perasan di sini, latihan kali ini, dia juga menguji kamu bagaimana menentukan perubahan bentuk binaan isim yang bersambung dengan fi'il mudhari'. Okay? Contoh ni. Okay, contoh ni ya. Apa dia bentuk isim, bentuk binaan isim yang bergabung dengan dhamir, kata nama. So, usrati contohnya kita tengok. Usratun, dia bergabung dengan dhamir. Apa dhamir dia gabung di sini? Dengan ana, dengan nahnu. Okay. Kemudian kita tengok lagi yang lain. Padam dulu. Okey. Apa lagi? Yang lain. Huwa. Dia gabung dengan huwa lagi. Hiya. Anta. Hum. Jadi kamu kena tahu juga bagaimana bentuk perubahan binaan kata nama apabila dia bergabung dengan dhamir. Okey? Itu latihan 6.7. 6.7. Okey, seterusnya latihan 6.8. Sama juga, ulang semula ayat berikut menggunakan perkataan yang terdapat dalam kurungan serta ubah apa yang perlu seperti dalam contoh. So ini kamu boleh tengok sendirilah apa yang perlu diubah. Yashtari utusan Melayu. Yashtari, dia sedang membeli utusan Melayu. Okay, so huwa, dia bergabung dengan dhamir fi'il, dhamir huwa bergabung dengan fi'il mudhari', dia jadilah yashtari. Utusan Melayu. Ini utusan Melayu, dia just letak di belakang lah kan. Itu mudah. Okey, sekarang kita tengok. Macam mana pula contoh yang lain? Ana ni pula macam mana mau diubah? Ana macam mana bentuk dia apabila fi'il mudhari' yashtari ini bergabung dengan ana, macam mana bentuk dia? Kena tulis balik. Majalah ulum ni tu kamu just ubah daripada utusan Melayu tu lah. Okey. Salim, Laila, Kumar, Nahnu. Okey, bagaimana dhamir-dhamir ini ataupun kata nama ini apabila dia bergabung dengan fi'il yashtari. Okey, macam mana kalau dia bergabung dengan fi'il yashtari ini? Dia berubah bentuk binaan kata kerja yashtari itu. Apa bentuk binaan yashtari yang baru apabila dia bergabung dengan dhamir dan kata nama itu?
Nah, itu yang kamu perlu isi lah. Kemudian 6.9 sama juga. Ulang semula ayat menggunakan perkataan yang terdapat dalam kurungan serta ubah apa yang patut. Okay, so rasanya teknik menjawab ni sama dengan semua topik soalan yang sudah kamu tengok dan saya sudah terangkan tadi. So kamu boleh apply lah. Okay, itu sahaja. Okay, terima kasih semua. Selamat membuat latihan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.